السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد حاضرين حاضرات تون توان ان بوان muslimin muslimat mukminin mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur kepada Allah kerana dengan hidayah inayah dan izin daripada Allah kita dapat berkumpul pada malam ini meneruskan kelas pengajian kita. Berikutnya kita akan membaca satu hadis daripada Itban bin Malik Al-Ansari radhiyallahu anhu. قال عتبان بن مالك <applause> الأنصاري: كنت أصلي لقومي بني سالم، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم، فقلت: إني أنكرت بصري. وإن السيول تحول بيني وبين مسجدي قومي فلورئت أنك جئت فصليت في بيتي مكانا حتى أتخذه مسجدا فقال افعل ان شاء الله فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر معه بعدما اشتد النهار فاستاذن النبي صلى الله عليه وسلم فاذنت له فلم يجلس حتى قال أين تحب أن أصلي من بيتك؟ فأشار إليه فأشار إليه من المكان الذي أحب أن يصلي فيه فقام فصففنا خلفه ثم سلم وسلمنا حين سلم. حديث رواه البخاري Hadis ni panjang sikit. Hadis yang kita baca ini daripada seorang sahabat yang bernama Itban bin Malik daripada Khadraj. Sebab itu kita baca Al-Ansari. Al-Ansari maksudnya dia daripada kalangan ansar Jadi kalau orang tanya daripada mana dia jawapannya Madinah Sebab apa daripada Madinah? Kerana sahabat yang tinggal di Madinah dikenali dengan golongan al-Ansar Kalau yang datang daripada Mekah dikenali dengan golongan Muhajirin jadi mana-mana sahabat yang tuan-tuan dengar di hujungnya di hujung nama dia tu al-ansari. Maksudnya dia adalah asal daripada Madinah. Ini penting untuk kita kenal sahabat. Sahabat ini adalah manusia yang membawa agama sampai kepada kita daripada Nabi. Kita tak boleh sampai kepada Nabi melalui Kecuali melalui Sahabat Kita tak boleh dengar Tak boleh ambil dan tak boleh Jumpa perbuatan atau perkataan Nabi Melalui jalan kecuali daripada jalan Sahabat Pasal itu Ahli sunnah sangat cinta dan sayang kepada sahabat nabi Kita nak dengar apa kataan nabi ni melalui siapa? Sahabat. Sahabatlah. <tuh> an Abi Hurairah radhiyallahu an An Abdullah bin Mas'ud An abdil Anib bin Umar Itu semua nama sahabat tu. Kan? An Abi Qatadah Al-Ansari An Abi Mas'ud Radiyallahu An An tu daripada Sahabat Kita mana boleh jumpa Nabi Nabi telah wafat Lebih 1400 tahun yang lalu Yang bertemu dengan Nabi Sahabat Sebab itu tuan-tuan Kena wajib mengenali sahabat. Beli buku-buku sirah sahabat. kenal. Paling kurang sepuluh sahabat yang dijamin syurga. itu kena kenalah lah. Yang Allah telah jamin tempat dalam syurga. Mereka ini ahli syurga. 01 kosong 02 kosong sampai 010. Ada dah nombor. Ada seat tempat. Ha, nampak? Baik. Cuma bila kita kata al-ansari, ansar ansar terdiri daripada dua kabilah. Dua puak Golongan Ansar ni daripada dua pok. Siapa dia? Daripada pok mana? Kumpulan mana? Satu Aus. Satu lagi Khadraj. Dipersaudarakan dua pok ni jadilah Ansar. Aus dan Khadraj. Aitbah ni daripada Aus ke daripada Khadraj? Tuan, tuan kata dia daripada ansar. Betul. Tapi ansar daripada dua cabang. Satu daripada Aus, satu lagi daripada kaum Khadraj. Itban bin Malik daripada suku kaum kabilah Khadraj. Jadi kita boleh kata Itban bin Malik Al-Khadraji Al-Ansari daripada Khadrash daripada Ansar. Nampak? Ha. Okey. Tapi dia kata dia kata dia cerita ni, hadis ni daripada Saya ambil mana hadis ni? Hadis ni ada dalam sahih Bukhari. Macam saya kata kat tuan-tuan, Bukhari dengar ada daripada Nabi Bukhari dengar dak hadis ni daripada Nabi? Tak. Bukhari ambil daripada guru dia. Guru dia ambil daripada guru kepada Imam Bukhari. Guru tu pula ambil daripada guru dia. Sehinggalah sampai kepada Itban bin Malik. Ha, itu cara dia. Kalau tuan-tuan biasa beli atau tengok lah kalau tak ada pun. Buku sahih Bukhari. Dulu ada orang ceramah dia kata kalau simpan sahih Bukhari kawak tak masuk. Simpan sahih Bukhari kawak tak masuk. Rumah tak terbakar. Ada penceramah kata. Yang kita peliknya simpan Quran kawak masuk. Masjid ni berapa puluh Quran duk ada. Kawak masuk tak? Masuk tak? Lagu ni punya mm, Apa? Lagu ni punya standard penceramah pun ada orang pergi dengar. Lekih sangat. Ini mari pula satu. <laughs> Tapi saya nak jawab juga sekali. Tapi saya nak baca hadis dulu. Dia kata. Aitseban kata. Pasal tu kalau kita baca dalam sahih Bukhari tu. Kalau tuan-tuan tengok. Dia akan ada. Dia panggil sanat. Bukhari ambil daripada siapa Kawan tu ambil daripada siapa Kawan tu ambil daripada siapa Kawan tu ambil daripada siapa Sampailah kepada Sahabat Kemudian sampai kepada Nabi SAW ha, Tapi kita ni tak ada lah Kita ni terus Diriwayatkan oleh Bukhari Tapi tuan-tuan kena ingat lah Bukhari tak dengar hadis ni dia ambil daripada guru dia kepada guru dia kepada guru guru sampailah kepada siapa sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba mari satu orang dia ceramah dia ceramah dalam ceramah ni saya tak tahu macam mana dia boleh ceramah benda tu teruk benar cara dia sebut. Dia kata tuan-tuan, antara dakwaan dia lah. Dia kata, bahaya dakwaan ni. Dia kata, ulama-ulama dulu. Tak tahu siapa dia. Dia sebut lah ulama. Mereka ni bincang tentang satu masalah. Tuan-tuan ni tolong dengar Saya punya cerita ni Dan tuan-tuan tolong nilai Tak manakah Si fulan ni Jadi dia kata Ulama-ulama dulu ni Bincang, bincang, bincang Tak jumpa Solution Tak jumpa jawapan Apa dia buat? Dia selok terai Buat apa selok terai? Selok terai Tanya terus Nabi Ni bukan sahabat ni Ni dia kata ulama' dia Ulama' dia bincang-bincang-bincang Macam mana? Tak ada Hang tahu? Tak tahu Hang tak tahu? Tak tahu Okay Don't worry No problem Selok Selok Rasulullah dah wafat dah Selok kain Ya Rasulullah Ni kami duk bincang ni macam ni macam ni apa dia jawapan dia. Rasulullah pun habaq jawapan dia lagu ni lagu ni. Studio. Tuan-tuan. Tuan-tuan. Hei. Lena ke? Selok tirai tanya, tanya Nabi. Selok terai bercakap dengan Nabi Tanya Ni masalah ni Kami bincang dah Kami mesyuarat dah Tak ada jawapan Rasulullah tolong habak tak? Rasulullah pun duduklah sebalik terai Dia pun habak Selesai Rasulullah yang jawab Dakwaan ini tidak pernah disebut oleh mana-mana sahabat Sahabat tak pernah kata lagu ni Tuan-tuan, masalah yang paling besar yang berlaku selepas kewafatan Rasulullah apa dia? The biggest problem, apa dia? Lepas Rasulullah wafat, apa dia problem yang paling besar? Isu apa? Isu pelantikanlah. Betul tak? Tuan-tuan, masya-Allah, tuan-tuan kena buka mata ni, kuih teruk agama kita ni. Betul tak tuan-tuan apabila Rasulullah wafat apa yang diperselisihi di kalangan para sahabat berlaku pertelingkahan di kalangan para sahabat sehingga jenazah Nabi dilih betul tak? Eh tuan-tuan jenazah Nabi dilih tau berapa hari tak simpan. Pesai tak selesai isu ni, lantik ni. Di mana sahabat bincang? Siapa yang pergi Madinah depan masjid Nabi tu ada satu keseluruhan kawasan tu mereka dah bangun kan? Tapi ada satu taman Mereka tak buang taman tu Depan betul-betul masjid Nabi Betul-betul depan masjid Nabi Ada satu taman Yang mereka jaga, mereka pagak Taman apa tu? Depan masjid Nabi betul? Taman apa? Tuan Nabi -tuan nak tuan-tuan pergi cari jubah Hawes <laughs> Depan masjid Nabi tu Depan masjid Nabi Berjalan kaki pun boleh masa saya pi renovate tutup ada pokok-pokok kurma taman tu depa je yang lain semua dah jadi dataran dah tapi di situ depa kepum depa tak tak dia, dia tak kacau buat buat pagar saqifah bani sa'idah ingat tak nama apa saqifah bani sa idah. apa tempat tu tempat apa tu tempat sahabat berhimpun Golongan ansar mari situ, golongan muhajirin mari situ mesyuarat tergempa. Siapa nak ganti Nabi? Siapa nak ganti Nabi? Marilah ansar kata kami lebih layak. Bacalah hujah-hujah. Mari muhajirin kami lebih layak. Bacalah hujah-hujah. Berselisih pendapat. Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah. Ketika dia sebut dalam kitab dia siasat syara'iyah Fi islahir ra'i wal ra'iyah Ibn Tamir ada tulis satu kitab Tentang politik Islam Asyiasah As asyara'iyah as Fi islahir ra'i wal ra'iyah Dia kata apa? Besarnya kedudukan jawatan pemimpin Dalam Islam Jenazah Nabi dilewatkan Bagi menyelesaikan Siapa nak ganti Nabi? Pasal siapa mereka mesyuarat? Pasal Nabi tak habar Pasal itu hadis-hadis yang kata Nabi habar Bohong, palsu Nabi habar dah Ali yang ganti dia Tapi Abu Bakar tak habar Osman sembunyi Pasal mereka pun nak jawatan tu Mereka tak habar Tu dia jahatnya syiah Tu pun ada penceramah Duk kempen syiah dalam masjid Syiah kata apa? Nabi habar dah Ali tapi pasal apa kita tak tahu? Ni yang jahat Abu Bakar ni. Pasal dia pun duk lapak jawatan tu, dia duk aim jawatan tu, dia sengak. Kalau dia habaq, orang lantik Ali lepas. Tu dia tuan-tuan, tuduhan Syiah ni. Syiah tuduh ni. Sahabat-sahabat ada dengar tau. Nabi habaq kata Ali, lepas aku mati Ali lah pengganti aku. Tapi depa semua sengak pasal apa? Pasal depa pun nak jawatan tu. Itu Syiah. Sudah kadang-kadang bila lama tak sebut syiah oh ni jadi tenggelam punca tak sebut sikit Nabi habak lah ha? sahabat khianat tau kalau sahabat tau sahabat tak habak sahabat khianat artinya memang tak ada saya bukan nak cerita isu tu saya nak cerita apa tak ada lah pula sahabat Nabi atau bini Nabi habak aku selok dah terai aku tanya dah hempa duk berkelai buang karan tu eh. Yang hampa duk berkelai, duk bincang, musyawarah apa. Aku serok, selok, selok terai aku tanya Nabi terus. Nabi pun habang apa? Nabi habang kata Abu Bakar lah menantu aku. Aku dah lantik jadi tu imam. Tak faham lagi ke? Ada tak mana-mana sahabat yang pergi selok terai? Ada tak mana-mana isteri Nabi masih ada lagi? Isteri Nabi masih ada. Sahabat Nabi masih ada. Anak-anak Nabi masih ada. Mereka selok tak terai? Mereka tak selok. Tiba-tiba mari kawan ni kata, ada ulama' selak tanya Nabi, Nabi jawab. Lagi teruk tuan-tuan, dia kata apa? Lagi teruk tuan-tuan, kita duk kata hadis ni sahih, kawan tu kata hadis ni palsu, kawan tu kata kan, ulama' cek tu tak? Nak dapat satu hadis tu sahih tak sahih, cek. Tiap-tiap orang tu cek. Kalau kita belajar ilmu hadis, sangat dahsyat. Dia akan cek sanat setiap rawi tu. Dia ni hidup tahun bila? Mati bila? Dia dia kata dia jumpa kawan ni. Kawan ni duduk di, contoh ha, kawan ni duduk di Damsyik. Dia duduk di Madinah. Dia kata dia ambil hadis daripada kawan ni. Macam mana dia ambil? Dia duduk di Madinah. Kawan ni duduk ada di Damsyik. Okey, dia kata dia pernah pergi Damsyik. Betul ke dia pernah pergi Damsyik? Cek nama dia ada tak dia masuk? Bila dia masuk? Oh, masa dia masuk, kawan ni dah mati. Tak betul. Tu dia. Sebab itu ada ulama yang tulis tarikh Dimashq, sejarah Damsyik. Cerita apa dalam tu? Cerita siapa masuk Damsyik tahun bila, keluar tahun bila, hidup lama mana. Masa dia ni masuk, dia ni memang ada. Tapi dia dah penin dah. Macam mana dia kata dia ambil hadis. Masa hang masuk, dia ni dah nyanyuk. Sampai tahu tu. Maksudnya nak kata sahih tak sahih Nak cek satu-satu orang tu Riwayat-riwayat rawi-rawi tu bukan senang Tiba-tiba dia kata apa? Dia kata apa? Dia kata apa? Dia kata apa tuan-tuan? Tanya Nabi tu Rasulullah Hadis ni palsu ke sahih? Dia kata TV jahannam ya Kalau tidak saya pasang Tanya Rasulullah tu eh. Tanya Rasulullah tu eh. Rasulullah hadis ni depa kata palsu. Sahih ke palsu? Ulama ka, ulama hadis ni kata hadis tu palsu. Cek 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 rawi apa ada masalah, kau ni ada problem, apa ni ah ha? uh, kadzab ke apa ke? Tanya Rasulullah, tanya Rasulullah kata apa? Rasulullah kata, "Ni, hadis tu sahih." Tu dia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahu almustaan apa nak jadi dengan agama kita tuan-tuan jahanam agama aku yang jahanam ni boleh kat kawan ni lingkup habis agama jahanam agama bukhari kata sahih bukhari kata sahih Pergi tanya nabi nabi kata palsu lingkup Tiba-tiba yang kita kata palsu, dia kata, aku tanya Nabi. Nabi kata, yang Hang kata palsu tu sahih. Demam. Apa kita nak amal? Jadi duk mengaji hadis buat apa? Ini. Tuan-tuan. Lepas tu dia kata pula. Nak percaya ulama' kah? Nak percaya Nabi'. Ulama kata palsu Nabi yang kediri kata sahih Itu dia tuan-tuan Maksudnya apa? Boleh jadi ulama hadis kata palsu Dia akan menghabar apa? Dia selok dah terat Nabi kata sahih Lah sekali Dia saja yang betul Habis ulama Itu dia tuan-tuan yang mereka duk kata tu Yang mereka duk kata kita tolak ulama Mereka duk tuduh kita tak pakai ulama kita tolak ulama siapa dia yang tak pakai ulama lah depa pasal apa depa tak pakai ulama pasal apa depa tak pakai ulama dah boleh tanya nabi terus ya salam tentu ada masalah apa pi tanya dia pasal apa dia boleh selak tirai dia boleh selak tirai Rasulullah dia tanya saya tak tahu, mungkin sehari dua orang ni tak tahu. Dia selok-selok teraih. Rasulullah kata, Empat buat perkampungan sunnah, aku tak suka. Jahnam kita. Mereka eh, boleh cakap dengan Rasulullah tu, Kita tak boleh. Apa agama ni? Kan? Pasal tu, ulama' Abdullah Ibn Mubarak. Abdullah Ibn Mubarak kata apa? Agama ni, Kalau tak ada sahabat, Tak ada sanak ni, Siapa dia, siapa dia, siapa dia, siapa dia. Siapa dia laqala man syaa ma syaa betul lagu dia kata kalau tak ada lah sanad ni kalau tak kalau pakat duk selak terai pakat duk selak kain duk selak tanya terus ni Abdullah ibn al-Mubarak kata apa pakat cakap ikut dan betul ya kawan ni kata lohok tiga hang tahu mana aku selak terai marin kawan nak kawan nu nak biar saja kawan nu pun selak ah ha? kitab-kitab ni semua bakak buang pasal apa? kita tak payah kitab dah kita selok ayah lah ini pun soban punya besar jubah melerek tapi cakap pasal tu saya kata soban saja besar bengak lagi besar daripada tu hadirin mukminin kita bukan marah individu kita tak ada masalah dengan individu tapi bila dia cakap macam tu rosak agama agama akan jadi apa agama akan jadi hawa nafsu setiap orang akan suruh buat apa yang dia nak buat hadirin mukminin sahabat berbunuh tuan-tuan tahu sahabat berperang muawiyah perang dengan Muawiyah perang dengan Aisyah, perang apa? Muawiyah lawan dengan Aisyah perang apa? Jamal. Sebab Aisyah duduk atas unta. Peperangan itu dinamakan peperangan Jamal. Aisyah berperang dengan Muawiyah. Muawiyah sahabat, Aisyah sahabat, isteri Nabi. Berperang. Lepas berperang dengan Aisyah dia perang dengan siapa? Perang dengan Muaw Ali, perang Siffin. Talhah bin Ubaidillah meninggal. Zubair ibn al-Awwam. Ni semua sahabat ahli syurga kan? Ahli Ali ahli syurga. Talhah Ali ahli syurga. Zubair ahli syurga. Dia perang. Talhah selak terai tak? Aisyah selak terai tak? Tak selak. Patut tuan-tuan masa tu Masa tu berkelai tau berkelai Masa tu berselisih Pasal kes pembunuhan Osman Ada munafik dalam tu Sahabat bukan mereka berkelai saja-saja Tapi ada percikkan daripada golongan munafik Berlaku perselisihan faham Masing-masing tak ada niat antara nak bunuh satu orang Tapi perselisihan faham Mereka tak tahu Tak ada sahabat piduk selok terai kata Aku tanya dah Rasulullah Rasulullah kata dengarlah cakap Ali balik bila duduk rumah tak ada saya ingat kalau Aisyah habak kata dia selok terai dia jumpa cakap dengan Nabi tuan-tuan percaya percaya bini Nabi Nabi wafat atas reba dia dia kata dia bercakap dengan Nabi habak kata habak kata dia betul tuan-tuan percaya percaya dia bini Nabi tapi dia tak cakap benda tu sebab itu hadirin mukminin Hati-hati dengan manusia ha? Yang merosokkan agama Baik, kita sambung Yang ni bukan hadis selak keng Yang ni bukan hadis selak terah Hadis ni kita ambil dalam sahih Al-Bukhari Baik Fa nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata dia ni salat bersama dengan kaum dia Bani Salim Bani Sa Salim dia salat di mana ni? di mas masjid dia kata kuntu usalli liqawmi Bani Salim dia kata aku duduk semayang sebahagian riwayat kata dia dilantik menjadi imam di masjid Bani Salim Salib. Dia ahli badar. Atban ni ahli badar. Asakan lah kan? Okey. Dia kata satu hari fa'ataitun nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ni duduk pergi masjid. Bagi riwayat kata dia imam. Dia dilantik imam oleh nabi untuk kaum kampung tu Bani Salim. Dia duduk pergi masjid semayang. Cuma di hujung-hujung usia dia dia kata Ini angkartu basari Mata dia kelabu Dia pergi mengadu dekat Nabi pasal apa? Mata dia kelabu Sebahagian kata buta Makna dia dia tak nampak dia kelam Ramai yang kita jumpa sahabat-sahabat tuan-tuan Banyak yang duk ikut kita tak ikut Antaranya sakit yang banyaknya mata pun tak nampak Banyak yang buat apa Operation katarak, katarak kan ha? katarak tu uh, jadi dia pun tak nampak malam tak nampak dia kata saya pi siang ustaz mengajak malam jadi saya tak boleh pi lah saya tak kat siang boleh lah bagus lah dia main juga siang yang tak katarak siang malam pun tak kelih hmm, yang ni tak tahu katarak ke apa ke hmm. tak tahulah kita tanya dia apa-apa hang tak pi Ah, aku selok tanya Nabi Nabi kata tapi benda apa Tak pi apa Lah masalah tak boleh jawab apa Mau selok semua Kan tak. Jadi dia kata Ini angkartu basari Mata aku tak apa nak nampak Sebagai yang kata buta Bagi yang kata dia jadi kelabu Tak nampak jalan Wa inna suyul Tahulu baini wa baina masjidi qawmi Problem yang kedua dia kata... Di antara rumah dia dengan masjid Bani Salim tu... Ada apa? As-suyul tahulu. Ada... Air, ada... Sungai, ada macam... Bila hujan lebat dia jadi macam apa? Sungai macam bah. Artinya dia susah dia nak pilah. Benda tu... Tahulu baini wa baina masjidi qaumi halang aku nak pi payah tak boleh pi pasal ada halangan tahulu kan duk tengah dia nak pi dia kena lintas ayat tu jadi payah dengan mata tak nampak silap hari bulan tertomoh tenggelam pi kan dia cerita dekat nabi dia kata falawittu annaka jiita boleh tak aku minta sangat Nabi mailah rumah aku Mailah rumah saya Rasulullah Dia berharap Nabi pi rumah dia Fasallaita fi baiti makanan Hatta attakhidahu masjidan Lepas siapa dia nak suruh Nabi pi rumah dia? Dia nak suruh Nabi pi salat Di satu tempat khas dalam rumah dia di mana Nabi Salat tu... Yang dia pilih tu... Di situ dia akan jadikan... Dia panggil Masjidul Bayt... Ha, yang ni... Sunnah orang kita jarang buat... Masjid dalam rumah... Jadi malam ni tuan-tuan balik rumah masing-masing... Pergi... Buat masjid... Beli sejadah yang elok sikit... Raudah Mekah ke apa ke kan dia tak gaduh tuan-tuan boleh dikatakan setiap para sahabat ada masjid masjid ni maksudnya apa satu kawasan khas mini surau atau mini masjid untuk dia beribadah M maknanya tak berapa nak elok tak berapa nak cantik semayang tanu ikut dan tani pacok tanu pacok tani tak sunnah sunnah hanya apa satu tempat khas tak gaduh bilik mau rumah kita sempit ke apa tepi katil sikit ha, kita boh sejadah kita sikit kita boh Quran sikit ha, boh buat ada ruang sikit yang ni masjid masjidul bait masjid rumah siapa yang rumah luih rumah besar lagilah mungkin dia boleh dekor sikit ha kan dia buat cantik. Mayang apa tu? Mayang tahajud. Saya pun buat satu ruang kat rumah. Rumah saya taklah besar. Tapi saya buat ada satu dalam bilik. Tempat saya duduk study tu. Saya hampak satu. Sejadah. Cuma, nak mangkit tu tak tahu bila. Hampak-hampak dah. Kira pahala hampak tu kira okey lah. mangkit. Beli pula. Dah kita tak hampir Quran kan. Beli pula Quran yang ada stand tu boh depan sejadah kan sekurang-kurang bila kita lalu tengok dia macam duk kata ai Pacok elok mai lah pula kan aku empuk atas kepala eh ha. ha. kena ada tak kira rumah besar ke rumah kecil ke ruang kecil sekurang-kurangnya lepas selai sejadah mau rajin sikit beli pula bahur cucuh bagi berasak kan orang tengok ai menurun apa ni kan ha. Bagi ada feel kita mangkit. Ini sunnah. Tak payahlah tuan-tuan sat lagi pi rumah mufti, mufti tolong pihat. Apa ah? Ha? mayang saya nak pacak tuan tu jadi masjid dah Kita pilih kita. Dia panggil Masjidul Bait. Hatta ada di antara mazhab, seingat saya mazhab Hanafi kot. Mazhab Hanafi dia mengharuskan i'tikaf di situ. Boleh i'tikaf di masjid tu? Di masjid rumah kita tu ada pandangan, ada qaul. Saya ingat saya Hanafi. Artinya besarlah dan kalau kita baca dalam hadis setiap sahabat ada. Abdullah bin Mas'ud dia kata tak ada rumah melainkan mesti ada Masjidul Bait. Ada masjid lah rumah dia. Jadi Itban bin Malik ni dia panggil Nabi pergi rumah dia untuk apa? untuk dia suruh Nabi pergi semayang, dia nak tabarruk, nak ambil berkat Nabi pergi semayang tu, dia nak jadikan tu masjid dia kerana dia dah tak boleh pi masjid. Kita mai lah masjid yang waktu tu mai lah masjid. Yang mana bila orang perempuan dia boleh anytime lah. Orang lelaki-lelaki tahajud, duha, Rawatik. dia balik pi buat sakit satgi tuan-tuan mayang. Habis dah balik pi rumah. Mayang. Masjid tuan-tuan. Ha. Nampak? Lantiklah Bilal Kassiahlah. Ha. ha. Nabi kata jangan jadikan rumah kamu seperti kubah. Ini rumah besar. Karaoke, tempat karaoke. Home theater. Saya bukan nak kata kat siapa-siapa. Yang ni saya tengok dalam TV. Sekejap lagi ustaz tu rumah siapa dia kata tak. Tengok tengok dalam TV television. Rumah tu ada semua ruang. Ruang membaca, ruang tengok TV apa semua ruang. Dia tak ada ruang salat. Rupa-rupanya eh, betul lah rumah orang. Rumah orang bukan Islam. Dia tak ada. Takkan kau orang bukan Islam. Dia ada. Dia tok kong dia lah kan. Ha. Tapi saya tengok cantik lah dia ada sudut-sudut tu. Kita orang Islam, kita apa? Reserve satu tempat untuk salat. Ha, balik main anak cucu kita, kita pergi mayang tuan tu. Nampak? Quran kata rumah ni, tuan-tuan kalau ada duit buatlah bagi selesa. Kalau ada duit buat bagi besar rumah, bagi selesa. Pasal agama kata rumah besar ni, tanda apa ya? Min arba'atis sa'adah. Di antara empat tanda bahagia apa dia? Kalau tentu ada tanah nak pergi saya pergi ya. Saya nak bawa rumah besar. Tanah tak ada. Nak beli mahal. Kan? ah, esok depa mai ada rumah. Kalau nak bagus lagi pergi dengan rumah-rumah kali. Min arba'ati sa'adah di antara tanda besarnya rumah apa dia? antara tanda bahagianya wal maskanul wasi'. Rumah yang luas. Pasal apa kita kena rumah luas? Pasal bila rumah lu eh, kurang-kurang kita boleh ada satu ruang untuk ibadah. Balik anak cucu kita, kita mayang. Mayang apa? Mungkin kita boleh mayang tahajud, mayang duha. Kan? Ha. Baik. Lagi apa dia lagi? Kenderaan wal markabu hani. Kereta atau kenderaan yang selesa. Ya, Nabi cerdik tu. Oh. Nabi tak kata unta. Nabi kata apa? Markab. Markab ni kenderaan. Nabi kata kenderaan yang baik. Pasal itu saya kata kalau tuan-tuan mampu beli kereta yang sedap naik. Tak salah. Depa duk viral saya marah beli bel payer. Saya bukan marah beli bel payer. Saya marah ambil duit anak yatim, ambil duit tahpi pi beli bel payer, hang hentam naik anak tahpi jalan kaki. Yang tu kita marah. Ha, yang tu kita kata kalau dia ada duit beli kereta sedap. Ini kereta bini mekap cayak mekap bini. Pasal buat hangat, ekon tak ada. Kan, hmm. beli kereta. Pasal Nabi kata wal maraka antara bahagia itu kenderaan yang baik. Ikut kemampuahlah, jangan ambil curi tabung masjid pula, hmm. hmm. Baik. Kita sambung. Dia kata apa? Bila fasal fi baiti makanan hatta attakhidahu masjidan. Sehinggalah aku boleh ambil tempat yang engkau salat makanan. Satu tempat yang engkau salat di situ. At-takhidahu masjidan. Aku jadikan dia sebagai masjid. Pasal itu dalam Quran sebut tentang bahagia itu. Sakanan. Rumah. Pasal itu rumah ni dia panggil apa? Sakan. Perkataan sakan tu, tempat tinggal tu. Daripada perkataan apa? Rumah ni sakan maskan. Pasal tu Arab kalau dia tanya hang duduk mana dia kata ayna taskun sakana yaskunuan. Sakana tu perkataan apa lagi kita guna dalam bahasa Arab. Terdengar perasaan tak? Sakinah. Sakinah. Pasal tu laki bini ni Quran kata apa? Wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah litaskunu ilaiha supaya mereka litas <Susuk> ilaiha mereka duduk tenang dengan isteri tadi. Pasal itu rumah ni kita dah sebut dia bukan hadis. Ha, tak tahulah kok depa pergi tanya Rasulullah, Rasulullah kata hadis, tak tahulah. Ha, tapi takatlah ni kita tahu yang tu bukan hadis lah. Mana tahu sehari dua lagi pergi tanya Nabi, Nabi kata hadis, hadis lah. Dan depa kata lagu tu tak, jangan. Tapi tak tuan bisa dengar ada istilah rumahku syurga aku. Tapi nak Quran memang sebut tentang rumah jadi syurga ni. Tapi dia isu istilah apa? Rumah yang menenangkan. Rumah pasal tu orang-orang beriman ni dia akan suka duduk rumah. Tenang. Tapi kalau dia tak suka duduk rumah, dia suka duduk di luar. Ha, itu masalah. Ha? Melainkan kalau dia banyak banyak rumah. Ha. Faham tak? Faham. Baik, Lalu dia kata apa? Faqala maka Rasulullah pun jawab Af'alu insyaAllah Af'alu insyaAllah InsyaAllah aku akan pergi ha, InsyaAllah aku akan pergi lah Ini satu lagi sikap Tawadu' Nabi ni tawadu' Yang panggil dia Itban bin Malik Bukan siapa-siapa pun Panggil dia pergi di rumah Dia tak okay InsyaAllah aku pergi Salah satu daripada perangai nabi ni kalau tuan-tuan baca siapa pun panggil dia dia pi. Satu nenek tua pernah panggil dalam hadis Anas bin Malik kan. Kata depa uh, kata itu adalah nenek Anas. Mulaikah, ada kata bukan, tapi nabi pi. Memenuhi undangan. Perangai nabi ni kalau orang panggil tak ada masalah dia pi. Ha tapi kita insya-Allah insya-Allah tak main-main juga. Tengok-tengok kawan tu kaya panggil dia pi. Dia kata aku panggil banyak kali dah ustaz tak mai. Satu kau orang tu panggil rumah kau orang tu besar, dia pi pula. Karut ustaz ni. Memang karut sih. Yeah, no. Nabi ni dia rai orang. Pasal bila orang panggil kita kena pi tak? Kena. Ijabatul da'wah antara tanggungjawab orang Islam ni bila orang panggil kita pi. Kalau orang tak panggil? kita duduk pi ya. Mhm. Mm yeah. فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر معه esoknya nabi pun mai lah dengan abu bakar oh mai terus mai dengan abu bakar ba'dama an nahar nabi mai tu time mana time panah tengah duk kuat ishtadda alhar panah tengah duk tengah duk pecah waktu apa ni waktu apa tuan waktu apa waktu panah tengah duk pecah duha nabi pi tu waktu duha ha nampak waktu duha kemudian nabi masuk fastazana nabi sallallahu alaihi wasallam nabi pun minta izin masuk Okey faadhintu lahu faadhintu lahu aku pun bagilah nabi masuk bila nabi masuk falam yajlis hatta nabi tak duduk oh nabi tak duduk nabi tanya aina tuhibbu an usalliya min baitik nabi tanya tang mana hang suka aku nak pergi sembahyang tunjuk mai nabi sampai di rumah dia Kata Aitbah Nabi tak duduk Nabi tanya Han nak, ha nak suruh aku mayang tak mana Bahasa kita Han nak suruh aku mayang tak mana Fa asyara ilaihi minal makan Alladhi ahabba an yusalliya fi Dia pun tunjuk Tak mana dia pilih Dia dah pilih lah Dia tunjuk tak tu Yang ni yang kita panggil Masjidul Bait Satu tempat yang kita jadikan khas Untuk kita buat ibadah kita mayang sunat di situ, baca Quran di situ, kita zikir di situ. Kan? Kita satu ruang khas. Mungkin bilik kita, bilik tidur kita, mungkin bilik bacaan kita. Tak mana yang ada ruang sikit kita buat. Kan? Baik. Hmm. Kemudian dia kata faqama. Nabi pun bangkit. Fa safafna khalfahu. Nabi berdiri tang tu, kami pun atok sah belakang Nabi. Mayang apa ni? Baik, saya tuan-tuan kata inilah mayang tahiyatul rumah. Ha. Mayang apa ni? Mayang apa? Duha. Tadi kita habang dah jawapan pi waktu duha. Mayang duha lah. Pasal tu kita kita tanya tuan-tuan tadi waktu apa? Sebab waktu itu ada kaitan dengan semayang ni. Jadi bila Nabi pergi tu waktu duha, Nabi berdiri tu artinya semayang duha. Kemudian sahabat-sahabat pun, apa dia? Berdiri belakang. Berdiri belakang. Thumma sallama wa sallamna hina sallama. Kemudian Nabi pun sallallahu alaihi wasallam semayang dan kami pun semayang sama dengan Nabi. Maka disitulah itban menjadikan kawasan itu sebagai masjid dia tempat dia salat habislah hadis dah apa yang kita boleh belajar daripada hadis ni nombor satu hadis ni tuan-tuan menunjukkan kepada kita tentang ha, satu yang kita bincang tadi berkaitan dengan masjidul baik ha, masjid di di rumah Okey, Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam al-Quran. Kita ambil sedikit. Ada saya nak sebut tiga poin saja. Yang pertama adanya bab yang dia sebut sebagai menjadikan satu kawasan rumah kita sebagai masjid. Poin yang kedua, saya akan sentuh juga sekali lagi sebentar lagi iaitu isu apa? Uzur yang menghalang atau membenarkan kita untuk tidak berjamaah berjamaah. Ha. Maksudnya ada kelonggaran kita tak tak payah pi masjid uzur. Dan yang ketiga yang kita boleh ambil daripada hadis Aitban bin Malik dalam isu ni apa dia? Adanya syariat nombor satu buat masjidlah rumah. Hadis ni juga ajak kepada kita adanya ruksah uzur tak payah pergi masjid. Kalau kita ada masalah, satgi saya terang juga sikit. Yang ketiga, apa dia cerita dia? Cerita dia boleh semayang sunat berjamaah. Orang tanya boleh dak ustaz nak buat tahajud dengan anak beranak? Boleh dak nak buat duha ramai-ramai? Ha ni geng-geng kadang-kadang geng-geng wanita. Depa mai buat program, depa nak buat mayang duha berjamaah. Boleh ke tak boleh? Boleh tak kita nak buat semayang sunat berjamaah? Hadis ni kata boleh lah. Pasal Nabi semayang apa tu? Semayang sunat. Sahabat ikut dia jadi apa? Berjamaah. Semayang sunat berjamaah. Semayang duha berjamaah. Ada hadis anah semayang apa dengan Nabi? Berjamaah. Di rumah apa? Maimunah. Ibnu Abbas. Semayang tu di rumah. Berjamaah semayang. Tahajud. Artinya ada bak boleh semayang sunat berjamaah jemaah. Walaupun pada asalnya semayang duha tahajud ni buat ramai-ramai ke buat seorang-seorang? Buat seorang-seorang. Tapi boleh tak kadang-kadang kita nak buat berjemaah? Boleh. Jika ada sebab. Ni tiga poin ni cukup. Saya dah sebut dah kalau tak ada pun tuan-tuan balik balik cari ke diri. Saya dah sebut tiga pun dah. Cuma saya nak sebut secara detail sikit tak mana dah lah. Kan? Okey. Yang pertama tadi kita sebut dah Pasal itu kata para ulama disunatkan untuk kita mengkhususkan suatu tempat di dalam rumah kita untuk mengerjakan salat-salat sunat ataupun ibadat-ibadat sunat yang lain seperti membaca al-Quran, berzikir, berdoa dan sebagainya. Sebab itu ada hadis daripada Ummu Humaid, isteri kepada Humaid As-Sa'idi. Dia kata dia mendatangi Rasulullah dia berkata, Ya Rasulullah, aku sangat suka salat berjamaah bersama dengan Tuan. Lalu Nabi berkata, aku mengetahui akan hal itu. Tetapi salatlah di rumah engkau. Nabi kata dekat perempuan itu, salatlah di rumah engkau. Salatlah di dalam bilik engkau. Salatlah di tempat yang tu yang hadis yang perempuan kata salat di rumah. Lagi lagi terpesorok, lagi apa, lagi dalam, lagi bagus. Kan? Ha, hadis ni lah. Ha, nampak? Jadi Ummu Humaid ni bila apa dia ni dia dapat arahan daripada Nabi, dia pun buatlah satu tempat untuk dia dalam rumah. Ha, nampak? Kemudian tuan-tuan, Al-Imamul Bukhari, dia letak satu bab dalam sahih Bukhari. Bab apa? Bab masjid-masjid di dalam rumah dan salatnya. Al-Bara' ibn Aziz di masjid rumahnya dengan berjamaah. Al-Imam Al-Bukhari buat satu bab Bab masjid dalam rumah Yang ni cerita apa ni Saya sayau juga tuan-tuan Izu cerah masjid ni Tu Imam kata kita tak boleh panggil dah ustaz ni Tak main siapa pun Dia duduk ajak so mayang di rumah Ini cerita mayang Sunat kan? Nampak? Ha, baik Banyak lagi hadis-hadis Yang kalau kita tengok ha, Nabi SAW uh, dan sahabat buat satu tempat khas di dalam rumah mereka antaranya kalau kita tengok perkataan Abdullah bin Mas'ud athar Abdullah bin Mas'ud diriwayatkan oleh Imam Ahmad kata Abdullah bin Mas'ud ma minkum illa walahu masjid fi baitih hendaklah setiap daripada kamu ada masjid di rumahnya itu kata Abdullah bin bin Mas'ud radhiyallahu an ha nampak tuan-tuan Ha, jadi kita dapat pengajaran daripada situ. Baik. Yang kedua, tadi saya janji apa? Yang kedua, isu berkaitan uzur. Yang menyebabkan kita tidak boleh datang ke masjid. Aitabah ni apa dia uzur dia? Ya? Nampak satu mata dia tak nampak. Yang kedua, ada sungai, ada air. Ha, jadi kalau dia pi bahaya. Nabi kata Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Man sami'an nida Sesiapa yang mendengar azan Falam ya'tihi Dia tidak mendatangi masjid Dia tak pergi masjid Dia dengar azan dia tak pergi Fala salata lahu Maka tidak ada salat baginya Illa min udhrin Kecuali dia ada udhur hadis riwayat Ibnu Majah. Lalu ada hadis riwayat Abu Daud. Sahabat tanya, apakah uzur yang menyebabkan kami dapat kelonggaran untuk pergi tak pergi ke masjid? Hadis tu kata khaufun au maradun. Yang pertama, hampa boleh tak pergi masjid, uzur excuse. Khaufun takut. Ha, hampa nak main masjid takut macam Uh, ha, tadi takut Pasal ada sungai ada ayam takut dia tak nampak tuan-tuan ha, takut tak? tuan-tuan takut tak? takut, takut apa? takut bini tu yang mai dia bini, suruh mai saya mai ha, takut sebab itu kita tak mari masjid masa covid lah tu pasal apa kita tak mari masjid masa covid? pasal kita ada uzur ketakutan kepada penyakit penyakit, Nabi kata boleh yang kedua maradun sakit Siapa yang bimbang diri dia takut kan tak nampak dia kata saya tak nampak ustaz kalau bawa motor ni ha nak pi masjid pi ke kubur contoh kan ha jadi dia, dia tak apalah maradun atau yang kedua sakit kata Syekh Mula Ali Qari dia kata apa dia kata perasaan takut ke atas diri sendiri atau takut mengenai maruahnya atau takut kepada hartanya Ha, juga dibenarkan untuk tak pergi ke masjid Ataupun takut dirinya di di dizalimi ha, Takut hujan Kesejukan yang melampau Ataupun berlaku sesuatu yang menyebabkan kekotoran Tuan-tuan, hujan pun kita tak payah main masjid tau Hujan Pasal itu bila hujan, Nabi suruh mu'azin sebut apa? Salat di Di rumah Tak payah main Siapa yang main? Orang yang tak mai, hujan tak payah mai. Orang yang mai buat apa? Hujan, orang yang mai buat apa di masjid? Jamak. Kita sembahyang maghrib hujan turun. Kita boleh jamak. Lepas tu masjid tutup. Aisyah tak payah mai dah. Tu dia tuan-tuan. Tu. Ha nampak? Ni hujan lah. Bukan guruh. Guruh tak mai dah. <laughs> no. Baik. Ha. Okey. Ha nampak? Kata Al-Imam Syafi'i. Ha, kita ambil perkataan Al-Imam Syafi'i. Dia kata apa? Wa ammal jama'atu. Adapun semayang berjamaah ni, fala urakh fala urakhisu fi tarkiha. Aku tidak memberi kelonggaran untuk meninggalkan semayang jemaah illa min udhrin kecuali ada uzur. Imam Syafi'i kata, aku tak bagi kelonggaran. Aku tak bagi rukhsah kena mai kecuali ada uzur. Al-Imamun Nawawi kata apa? Ha, Tuan-tuan tengok, Al-Imamun Nawawi kata Al-Imamun Nawawi kata La rukhsata fi tarkil jama'ah Sawa'un qulna sunnatun Aw fardu kifayah Illa min udhrin am Aw khas Tidak ada keringanan untuk meninggalkan semahyang berjama'ah Tak kiralah sama ada berpegang dengan pandangan sunat ke Sunat apa? Sunat mu'akkad Sunat mu'akkad pun kena eh Imam Nawawi kata kalau dia pegang sunat mu'akad pun dia kena mai. Ini pegang sunat mu'akad tuang. Persipuan yang tak mai, sunat mu'akad. Macam korban, persipuan tak buat, sunat. Pasal itu tak buat. Bila yang nak buat, saya tunggu wajib saya buat. Kenapa? Okey. Ha. Isyarat telah diberikan, kita memberi laluan kepada seruan azan. Wallahu ta'ala a'lam Ok, bismillah Jadi tuan-tuan Walaupun para ulama Fuqaha Mazhab yang ada ni Berselisih pandangan tentang Hukum menunaikan salat berjamaah Di masjid bagi lelaki Ada mazhab yang kata wajib Ada mazhab yang kata sunat Ada mazhab yang kata Fardu kifayah Apa makna fardu kifayah? Fardu kifayah? Fardu kifayah maksudnya kalau ada empat lima orang yang lain tak payah. Ha pasal tu tuan-tuan ni kira bagus tau pasal apa? tuan-tuan telah membantu orang lain daripada berdosa. Pasal bila tuan-tuan mai, tuan-tuan telah mengangkat kefarduan itu menyebabkan orang lain tak tak menanggung. Ha. Jangan tuan-tuan tak mai lah. Kita duk harap kat tuan-tuan dia. -tuan, lah. Ha. ha. Ha, Fardu kifayah. Tapi nawa Al-Imam Nawawi kata cantik perkataan dia. Dia kata apa? La rukhsata. Dia sebut dalam, dalam kitab Raudatul Talibin dia kata la rukhsata fi tarkil jama'ah sawa'un qulna sunnatun aw fardu kifayah illa min udhrin 'am aw khas. Udhur ni ada dua jenis. Excuse ni ada dua jenis. Satu udhur khas, satu lagi udhur 'am. Ha, ada excuse yang bersifat am um, general dan satu yang bersifat khusus. Panjanglah kalau saya nak bahas ada dalam fik salat berjamaah. Kalau tuan-tuan yang ada duit saya cadangkan tuan-tuan yang mayang berjamaah oh, ni, kalau tuan-tuan yang semayang berjamaah ni saya bukan berniaga tapi saya saya tak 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 ta, apa bukan nak ambil kesempatan ni tapi tuan-tuan cari buku yang berhubung dengan fiqh imam dan makmum. Ha tentang salat berkaitan imam makmum ni. Tentang hukum-hakam macam tuan-tuan duk hari-hari duk buat imam tersilap, imam terkurang, makmum tersilap, makmum batal, imam tak ada wuduk dan sebagainya dibahaskan. Ha masuk rakaat kedua, ha masuk rakaat ketiga, tak maghrib ada ha, dua rakaat, tiga tahiyat dan sebagainya, ha tentang tu tuan-tuan bincang dalam bab itu. Baik. Antara uzur yang berlaku kepada itibar ni sakit. Ini juga berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan daripada Bukhari Muslim maksudnya daripada hadis sahih Bukhari Muslim Aisyah kata lama marida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maradahu alladhi mat fi apabila Rasulullah ditimpa kesakitan kesakitan yang membawa kepada kewafatan diri baginda fahadaratis salah maka masuklah waktu salat fa udhina maka dilaungkanlah azan Nabi masa tu sakit. Ha? Faqala muru Abu Bakrin suruhlah Abu Bakar jadi imam fal yusalli bin nas untuk dia menjadi imam salat. Nabi tak pi. Ha, tapi ada kes Nabi dipapah juga bawa pi jadi apa? ke masjid. Tapi uzur sakit boleh. Termasuk juga uzur ni orang yang jaga orang sakit. Boleh juga. Ha, sebab itu hari itu petugas-petugas Uh, termasuk juga orang-orang yang jaga hospital COVID apa semua tu Mereka bukan sahaja tak apa kalau tak main-main uh, jamaah Mereka juga diberi kelonggaran daripada semayang Jumaat ha, nampak Itu kita mana main-main jamaah pasal apa? Sakit Tapi ada orang dia COVID dia nak main juga Dia COVID tapi dia nak main juga Pasal apa? Dia kata apa? Dia kata uh, dia, dia, dia diceritakan oleh keluarga dia dia nak mai juga kerana dia tak takut pada mati dia takut pada Allah yang kedua dia nak buat baik ha, tapi buat baik dia tu memudaratkan orang orang lain jadi ya, tuan-tuan kalau covid jangan duk mai dah lah covid mai pula tak pakai mah sebarkan pada orang lain yang ni dia kata apa semayang dan covid berjamaah <laughs> ha? Okay. Baik. Ha, dan yang terakhir, yang terakhir tadi cerita apa? Tentang bolehnya salat sunat berjamaah. Ha, nampak? Okey. Kita tengok ada kes Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan salat sunat berjamaah. Seperti hadis Ibnu Abbas. Nabi berada di rumah Maimunah. Nabi salat malam. Kemudian apa yang berlaku? Anas uh, Ibnu Abbas salat bersama dengan Nabi. Kata Ibnu Hajar, wa fihi al-jama'ah fi nafilah Hadis Nabi semayang sunat di rumah Maimunah, Ibnu Abbas masuk join sama tu, semayang tahajud tu menunjukkan apa? Disyariatkan semayang sunat berjama'ah Berjama' Kemudian kita tengok perkataan Al-Imamun Nawawi. Dia kata apa? Jawas an-nafilah jama'ah. Boleh kita semayang sunat berjama'ah. Walakin al-ikhtiar fiha al-infirad. Ha, tapi An-Nawawi kata apa? Yang terbaiknya, yang mana Nabi buat seorang-seorang kebanyakannya, kita buat seorang-seorang lah. Ha. Illa fi nawafil maksusah kecuali semayang sunat yang memang Nabi buat berjemaah tahajud seorang-seorang kan ramai-ramai seorang-seorang Aisyah pun Nabi tak kerak pasal tu Aisyah rabar-rabar-rabar mana Nabi ni kan nampak tapi ada sahabat masuk Nabi tak larang artinya kebiasaannya seorang-seorang nampak Okey kecuali apa semayang yang kita buat ramai-ramai ni Semayang raya Salat sunat hari raya Kusuf Kusuf Gerhana Semayang sunat Tapi kita buat berjamaah Berjamaah Lagi Istisqa Minta hujan Sunat tu istisqa Tapi kita buat berjamaah Tarawih Sunat kita buat berjamaah عند الجمهور dia kata ini yang, yang mana Nabi himpun orang buat ramai-ramai kita buat yang mana Nabi buat seorang-seorang lebih baik kita buat seorang-seorang tetapi in case ada keadaan boleh tak kita buat ramai-ramai anak cucu balik main raya setahun sekali kan jadi malam tu tok wan gerak tok ketuk gerak tok wan tak apalah yang mana satu tok gerak tok wan jadi tok wan kata kat tok pi cucu-cucu kita. Jadi cucu-cucu pun bangkit. Tanya mayang apa tok wan? Yang ni namanya tahajud. Ha. Jadi kita pun mayang dengan cucu kita. Lit ta'lim -ta untuk kita nak ajar. Boleh. Esok tok pula. Tok wan tak ada pi kebun. Tok pula ajak cucu-cucu Mayang apa? Duha. Jadi balik mai kampung dia bukan sahaja kena buah harum manis, buah durian, dia juga kena mayang. Jadi bila dia balik Kuala Lumpur dia ajak pula pak dia. Father. Wake up. Ha. Grandmother si kena semayang. Ha. Ha, dia dah tak boleh hantar kampung bawah ni ha, Mayang kak ha. Boleh lah Ataupun kita buat program masjid Nak buat sebulan atau dua bulan, tiga bulan sekali Qiyamul Lail Perdana Himpun orang kampung mai. Boleh Lita'alib Itu tu aja. ha, Tapi pada asalnya kita buat secara bersendirian. Kerana itulah kebiasaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Baik tuan-tuan Itu -tuan, saja apa yang boleh kita ambil Daripada hadis Itban bin Malik Terlebih terkurang saya mohon maaf Tersilap bahasa terkasar Apa yang ada itu Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin Assalamualaikum alaikum warahmatullahi